Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Terima kasih kepada Datuk Seri Speaker, terima kasih kepada Timbalan Menteri. Oleh kerana daripada laporan yang diberikan oleh Timbalan Menteri tadi menunjukkan di sana ada pencapaian yang baik dalam konteks program JAKOH, iaitu untuk membolehkan pelajar-pelajar mahir di dalam kemahiran Jawi, Quran, Arab, Bahasa Arab dan juga Fardu Ain. Persoalan saya ialah pada peringkat awalnya, pada diperkenalkan pada tahun 2005, ada cadangan daripada pihak kementerian, terutamanya gagasan yang dibuatkan oleh mantan Perdana Menteri iaitu Datuk Seri Amruddin Abdullah Badawi hari ini, yang nak mencadangkan supaya program JAKOH ini dilanjutkan ke sekolah menengah. Adakah di sana perancangan daripada kementerian untuk nak melanjutkan program ini sampai kepada peringkat sekolah menengah? Minta penjelasan daripada Menteri. Ya. Terima kasih Yang Berhormat Pilih Kantang. Yang Berhormat Datuk Seri Yang Tertua, kementerian memang bercadang untuk meneruskan sistem pembelajaran JAKOH ini di sekolah-sekolah menengah di seluruh negara berdasarkan dapatan kajian terhadap berkesanan pelaksanaan program JAKOH sekolah rendah. Antaranya, Yang Berhormat, kajian impak program JAKOH oleh bahagian perancangan dan penyelidikan dasar pendidikan pada tahun 2011. Dapatan kajian tersebut mendapati pelaksanaan program JAKOH mampu meningkatkan penguasaan murid dalam tilawah Al-Quran, Jawi, Bahasa Arab dan juga solat. Universiti Kebangsaan Malaysia menerusi Institut Islam Hadari telah menjalankan kajian di bawah projek penyelidikan pemekasaan program JAKOH dalam transformasi sistem pendidikan Islam Malaysia dari segi pengurusan, pelaksanaan dan juga keberkesanan. Dan kajian tersebut telah dibentangkan oleh Kumpulan Pengkaji Universiti Kebangsaan Malaysia kepada Kementerian Pendidikan Malaysia pada Februari 2016 yang lalu. Rumusan kajian tersebut mencadangkan supaya program JAKOH peringkat sekolah rendah ini dilanjutkan hingga ke peringkat sekolah menengah kerana ia telah memberi manfaat yang sangat baik terhadap penghayatan agama Islam kalangan murid-murid Islam. Pada masa sekarang, Kementerian Pendidikan Malaysia sedang giat melaksanakan wacana program JAKOH menengah untuk mendapat pandangan pelbagai pihak bagi memantapkan lagi kertas konsep tersebut sebelum projek rintis program JAKOH menengah dilaksanakan. Terima kasih Yang Berhormat. Ya, saya jemput Tuan Nek Muhammad Abdul bin Nek Abdul Aziz. Terima kasih Tuan Yang Dipertua. Mohon jawapan soalan saya.